Assalamualaikum guys. Welcome to my YouTube channel. Aku name host korang. Tapi bukan lagi channel name, bukan. Ni channel GK lagi. Name ni tak cukup masa nak buat YouTube name sendiri. So, itu hari aku dah shoot Supra kan dengan GK. Tapi bila Supra dengan GK, okay best. Tapi name memang dikenali dengan Evo. So hari ni dia nak shoot Evo untuk korang. Name Evo, mana dan garaj, kill. Okay guys, untuk pengenalan kereta ni kalau korang nak tahu, kalau ada hidung je ni, Evo 8 lah. Tapi ni special, Evo 8 MR. Memang original MR. Yang mana dah tengok channel GK tu, ada comparison macam mana korang nak tahu Evo 8 MR, Evo 8, Evo 9 berapa. Ni ialah chassis 030. So, apa yang special kat kereta ni ialah kereta ni Mitsubishi Racing lah, MR. Dia beza dengan Evo 8 tu ketara. Kalau Evo 9 dengan Evo 9 MR tak ketara sangat. Evo 8 dengan Evo 8 MR ketara. Apa yang ketara dengan Evo 8 dengan Evo 8 MR ialah lampu ni smoke. Kalau Evo 8 cerah, dia macam Evo 7. Paling ketara ialah bumbung alloy. Bumbung alloy ni kalau Evo 8 MR je ada. Kalau Evo 9 memang dah ada, 9 MR pun memang dah ada. Yang bezakan lagi ialah turbo. Dia punya kipas titanium, shaft titanium. Dalaman, seat dia Alcantara. Lepas tu meter dia tulis Lancer, steering hitam. So guys, tujuan saya review kereta ni hari ni sebab kita nak jual. Tapi kalau owner setuju dengan harganya, baru dia jual. Kalau nak murah-murah tak boleh, sebab kereta ni dah limited. Body ni macam guys, tip top, free accident. Bukan buat-buat, memang betul free accident. Yang beza MR ni ialah lampu. Korang tengok lampu dia ni, mata dia hijau-hijau biru ni. Ni ada dekat Evo 9, Evo 9 MR, Evo 8 MR je ada. Kalau Evo 7, dia sini cerah. Evo 8 biasa pun sini cerah. Lampu dia clear, tak ada biru-biru ni. Ni tak tahulah kenapa dia buat biru ni, tapi lawa juga daripada luar kan, tengok kan, mata dia biru. So, ini untuk membezakan Evo 8 MR dan Evo 8 biasa. Tapi orang boleh convert lah. Siapa-siapa boleh convert, beli, pasang. Tapi lampu ni guys, kalau kondisi cantik pun guys, sudah sampai 4,000 kiri kanan sekarang. Mahal guys. Okay, owner ni, dia nak nampak kereta ni nampak sport sikit, dia letak lips. Tapi mungkin ni fiber kot. Tapi cutting dia dulak. Dulu ni pernah pakai kat Evo 8M. Ni bila pakai ni terus ingat dulak. Tak ada. Ni kali ni tak ada orang tipu name. Name bagi tahu benda betul. Untuk bahagian tepi, dia pakai side mirror Ganador, bagi nampak sporty. Kalau korang tahu Ganador kawan-kawan korang ni ori ke tak, korang pergi, korang kepak sikit. Jangan bagi kawan-kawan korang nampak kan. Okay, original, boleh kepak. Untuk tyre, ini rim idaman setiap lelaki guys. TE37 offset 30-17 Evo spec. Siap cap lagi ni. Ni mahal ni cap ni je. So korang nak dapat kondisi macam ni 9/10 ni memang susah lah. Sebab dah tak ada market bronze, dah tak ada jual baru. Yang baru adalah TE37 Saga, TE37 SL, dia ada baru. Kalau bronze ni macam ni ni, kalau kata ada baru tu, korang bagi link kat aku lah. Aku pun nak beli lah aku rasa kan. Tapi yang ni semua second hand. Tapi nak kena cari kualiti macam ni, memang korang kena auction. Korang kena tunggu shipping sampai. Korang kena tengok grade, macam-macam lah.
Tapi owner berjaya dapat ni, so berbaloi lah kalau korang beli kereta ni, memang tip top. Tayar pula diorang pakai Toyo TR1. Dia bukan T1R, TR1. So tayar pun baik, rim pun baik. Ni kalau aku tengok ni, nampak ni dia punya brake pad biru endless, maknanya brake pun mesti mantap. Ok guys, untuk belakang tak ada apa yang white body ke apa, tak ada. Kalau white body biasa korang, diorang akan potong ni guys, sebab nak masuk tayar lagi lebar. So abang ni memang kekalkan originality, sebab ni MR memang bukan banyak dekat on the road, so dia jaga dia punya original. Semua cantik lagi. Lepas tu dia memang four wheel kena pakai 4-4 sama guys. 30 offset, 30 offset. Kalau ni 8.5 jj, depan pun 8.5 jj, sebab dia ada sistem ACD, active center differential. So dia tak boleh, kalau dia pancit pun guys, check engine keluar. Tarmac gravel tu semua tak function. Bila kita scan, dia akan cakap pancit ke apa ke, dia akan bagi tahu. Memang sistem ni pandai lah guys. Kalau hujan, dia ada 3 mode, tarmac, gravel dengan snow. So tarmac tar lah, gravel tanah, snow salji. Tapi saya pakai, kalau Evo ni, saya pernah pakai Evo 9, saya akan pakai snow tu bila hujan lebat gila. So kalau bila kita bawa tu, dia akan rasa lari tau. Tapi bila kita letak mode snow tu, kereta tu akan jadi stable. So memang special kat Evo ni, memang saya rasa memang terbaik lah. Sebab tu name dengan Evo tak dapat dipisahkan. Tapi kalau Evo 6 tak ada, dia ada AYC je belakang. So brother ni memang pakai ni pun nampak biru. So pun brake pad endless lah guys. Untuk exhaust titanium guys, tapi bukan full, dia separuh sampai depan. Biasa Jepun memang macam tu, dia akan separuh je titanium, depan tu stainless steel. So nampak ni, tengok kat bawah ni ARC lah, ARC muffler, maknanya ARC half set kot, macam tu lah kan. Ni aku nak bagi tahu lampu ni. Kalau Evo 8 MR memang lampu smoke, dalam dia hitam. Evo 9 titanium chrome. Kalau salah jangan marah lah, tapi dia macam chrome titanium sikit lah. So lampu ni kalau second hand sekarang harga dia dah mencecah RM1,800. Evo 9 dah dekat RM2,000 lebih. So nak dapat condition macam ni memang susah lah. So kalau cerita, kalau Evo 8 MR, korang tengok bumper Evo 8, depan Evo 8, ni Evo 8, orang akan kekalkan originality dekat Evo 8 MR. Diorang takkan tukar bumper 9. Setengah suka bumper 9, tapi bila personally kalau name ada Evo 8 MR, ni akan buat macam ni. Bumper biar macam ni. Bumper Evo 8 ni dia tak lawa sangat macam Evo 9, tapi bila dia Evo 8 MR, so kita biarkan dia lah. Macam name dulu Evo 8 biasa, name tukar bumper belakang 9, sebab bumper belakang 9 dia ada diffuser. So brother ni nak originality. Tapi kalau korang beli kereta ni, memang korang puas hati sebab dia full original. Untuk spoiler guys, ni spoiler MR memang carbon, 8 pun carbon, 9 pun carbon. Tapi bezakan spoiler 8 tu, tepi ni carbon. Kalau 9, tepi ni tutup. Tapi saya kurang pasti pasal yang ni, terlupa lah kan. So mungkin yang Evo 8 yang carbon, Evo 8 MR mungkin dah ikut 9 lah, sebab dia bumbung 9 kan, dia suruh tutup. Memang sini je carbon. Ni kita punya pembelajaran baru. So emblem semua complete lah, Evolution MR, Lancer dengan lambang 3 diamond. Untuk shark fin, ada yang ada, ada yang tambah. Ni memang rasa tambah lah kan. Tapi memang cantik juga bila ada shark fin ni. Dia kenalah dengan dia punya bumbung tanduk dia ni, aluminium ni. So guys, aku dah bawa korang tour luar Evo 8 MR. So kita tengok pula dalam. Okay guys, ada laman ni guys, tak pernah mengecewakan lah. Kalau saya masuk city naik A ni kan, 7 ke 8 ke 9 memang saya suka lah.
terus terang dalam hati lah. Sebab dah pakai Evo 6, dah pakai Evo 7-8-9 kan. City punya dalaman juga memang mantap. Dashboard dia straight. Kalau macam 4-5-9 macam Tommy tu, dashboard dia macam lama sikit. Tapi kalau masuk je Evo City 9A ni memang nampak dia wow. So guys, apa yang aku nak tunjuk korang MR punya kelainan ialah seat. Seat dia Alcantara. Dia macam ni. Kalau Evo 9 dia leather. So yang ni Alcantara. Evo MR seat saja boleh depan depan boleh mencecah harga 5,000-6,000 sekarang. Kalau depan belakang tu boleh mencecah ke 7,000-8,000 sekarang. So kalau nak dapat condition span tak jatuh ni memang memang champion lah. Okay guys, binatang ni guys, rally art ni guys, ini mahal guys. Yang aku terus terang, benda ni je 3,000 tau. Sebab apa? Rally art. Dia sama je konsep dia macam TRD ke, macam Spoon ke, macam Nismo ke. Okay, so barang-barang tu ialah barang-barang yang performance untuk brand diorang. Mitsubishi common dengan rally art. So bila ada rally art je, auto mahal. Dia memang auto mahal. Sama macam meter ni guys. Bila meter rally art guys, 8K guys kan. 8K. So memang korang mesti dah tengok kan video aku buat review Joker kan. Joker pakai ni 8K dah sekarang. Dulu beli 6K, 5K. Sekarang makin lama makin naik. Sebab JDM market ni memang tengah naik. Sebab US baru legal 25 tahun nak beli-beli barang-barang ni nak pakai. So diorang mungkin duit diorang besar kan. So kita kena fight lah duit diorang. So pisang enggak lah kat situ. Okay, untuk Evo 8 MR ni memang datang carbon look. Sini, yang ni tak datang ni tambah. Kalau tak dia biasa je. Ni carbon look dengan sini memang Evo 8 MR ni lah. Meter brother ni dah tukar rally art. Kalau tak meter dia 260, tepi ni tulis lancer. Kalau Evo 8 biasa dia akan tulis evolution saja. Okay, kereta ni dah ada timer. Yang ni, ni G-Ready Boost Controller Spec 2. Ni boleh high boost, low boost. Kau boleh buat set low boost 1 bar, high boost 1.5, atau low boost 1.5, high boost 2 bar. Itu ikut korang punya tuner lah. So Evo 8 MR memang datang steering macam Evo 9, hitam. Kalau Evo 8, Evo 7, dia akan colour silver. So condition steering ni pun memang mantap, memang sedap, tak ada masalah. Okay, untuk dalaman kereta ni dilengkapi dengan Zephyr ZD original. Tunjuk sikit. Okay, meter ZD, kita ada water temp, oil pressure, oil temp, fuel press dengan exhaust temperature. Boost kita pakai sini lah. Sebab boost memang tak ada dekat ZD original, tak ada. Local ada, tak silap saya lah. Memang macam tu. Meter air fuel ratio ni untuk bacaan minyak masa kita boost. So kita boost ni bagi tahu sedikit info lah. Kalau okay, kita boost tebur, minyak kena duduk dalam 11.2 atau 11.0 atau 11.3 macam tu lah. Kalau kita boost minyak tu 12.13, tak cukup guys. 12.13 untuk NA. So ini antara meter yang penting juga lah, daripada korang letak benda-benda merapu atas dashboard pun baik korang beli ni kan. 800-900 je pasang kat exhaust sensor dia. Ini korang boleh bacaan. So kalau kereta ni boost duduk 9, minyak lebih. Kalau korang boost 11.2, 11.3, okey, cun, minyak mixture cantik. Air fuel ratio, air angin udara, fuel minyak, dia bercampur dengan baik lah. So itu yang penting. Meter macam ni, macam kat name Tommy McKinnon ada, yang kereta horsepower tinggi, horsepower tinggi ni memang name akan surekan untuk letak lah. Untuk apa? Bila kita tekan fuel pump pressure drop, fuel pump tu nak kong, kita tengok, ya apa hal, biasa 11.3, tiba-tiba 13 kereta aku. Jangan tekan. So korang boleh angkat pedal, bawa slow-slow sampai rumah dulu, pergi check sebelum engine piston cair, apa rosak ni semualah. So benda ni juga boleh link dengan, kalau korang pakai link ECU, Haltech, Autronic, apa benda lah, Motec ke apa, korang boleh link. So bila dia baca salah, kalau sensor tak rosak lah, sensor betul, kalau dia baca tak cukup minyak, automatic kereta korang akan baca safe mode, ECU akan cut power.
Dia tolong korang. Eh apa tak boleh tekan lah korang pergi bengkel. So eh oh, FU ratio kau baca tak cukup minyak ah. So engine korang safety. So guys, ada duit lebih, korang pentingkan benda-benda macam ni. Jangan fikir untuk melawar. Jangan. Untuk penting, belilah yang original. Reading bagus. FU ratio ni kalau ada bajet pun beli. Okay guys, sekian tazkirah daripada Name Handsome. Okay. Okay guys, jom. Okay guys, untuk bagi engine guys, yang ni tak boleh cakap apa sebab dia bukan standard. Kalau Evo standard, turbo dia tak ada banana. Turbo dia Evo 8 tapi dalam dia fin titanium, dia punya shaft titanium apa semua, dia ringan. Evo AMR ni dia mostly boost dia lebih sikit dan dia ringankan kipas turbo tu. So tapi keburukan MR ni yang saya dah pernah pengalaman saya sendiri, fin dia cepat putus kalau kita up sebab dia titanium. Tahu-tahu je tiba-tiba tak ada boost. Bila tengok putus shaft dia sebab shaft dia tak kuat. So ada keburukan, ada kebaikan. Stock memang tak ada masalah. Kita up boost, kita akan menerima risiko macam tu lah. So brother ni dia tukar terus Evo 9 biasa punya turbo. Besar sikit housing dia. Dengan manifold custom, dia tambahkan wastegate Turbo Smart 40 original. Cam dia dah standard kan, dia tak suka dah prop. Dia dah, dia kata dah malah. Dia bukan dah, dia dah berumur-umur sikit. So dia nak standard je kan. Cam pulley je ada hashcat sebab apa? Pandang pun nampak handsome sikit, cover transparent kan. Macam fuel rail, side, injector ni mungkin 700 lebih cc lah. Total body Super 90. Ini guys, MSD Ignition Tower ni. Ni coil ni tak pakai, kalau Evo dia akan pakai coil dalam ni je. Dia macam wajar. Satu coil share dua piston. Kabel, coil. Yang ni pun kabel, coil. So dua coil, dua kabel. So yang ni dia dah tukar dua coil, empat kabel. So semua pakai MSD. MSD ni untuk bagi api lebih. So kalau korang buat horsepower tinggi, api korang takkan cukup. Bila korang up ignition, coil korang boleh terbakar. So sebab apa orang akan tukar K20 ke, MSD ke, Sparktech ke. Itulah cara, salah satu sebab kalau korang nak buat horsepower. Tapi biasa orang tukar K20 sebab nak lawa. Boleh tukar tak sebab nak nampak coil seketul-seketul. So kat tiga orang lah kan. Korang nak lawa ke, janji duit korang. So macam brother ni, dia pilih untuk letak coil kat sini. Dan dia tak kabel lah kan. So macam racing sikit kan. So kingam block off, TL original. Dan kereta ni tak ada airflow dah. Dan kalau tak, kena dia ada airflow. So yang ni pakai, memang pakai air filter je lah. ECU dia Fcon V Pro 3.24. Dia orang pakai stand alone lah kira kereta ni. So dia orang tak pakai airflow sensor. So kereta ni dah detune, safe, boost semua boleh. Dan yang paling best, owner ni dia tak nak cam yang bro. Dia letak stroker je. Sebab kereta ni 4 wheel. So bila ada stroker, so torque tu tinggi. So kereta ni akan jadi lagi respon. So pandai juga lah owner dia buat macam ni kan. So dia tak nak lebih-lebih tapi nak kacau orang tu. Ada tekan, ada tekan, ada. Ada macam tu konsep dia. So clutch twin plate, loceng. Tak tahu loceng apa, ogura kot kan. Tu common lah untuk orang kan pakai. Radiator aluminium. Tak ada yang heavy mode lah kereta ni. So kebanyakannya nak simpan dia as a stock dengan ada sikit, ada power sikit. So owner decide untuk macam ni lah. Tapi kalau korang tengok, dia punya fitting ni semua original. So tu yang best tu. Kalau ikut cerita rasa pemilik baru, kalau kereta ni for sale, harga RM250. Stroke apa cerita semua saya dah ceritakan. So kalau owner nak buat betul-betul standard, boleh beli. Sebab kita akan pentingkan body. Engine pecah kita boleh buat, gearbox pecah kita boleh buat, rim bengkok kita boleh buat, body accident kita kena beli body lain. So pentingkan korang cari body yang betul-betul tip top, yang korang akan pakai lama kan. So kalau benda-benda lain tu biasalah, kereta tahun 2004 2005 ni dah berapa tahun sekarang, 2021 kan. So bila beli kena keluar duit tu
Of course lah. Janganlah nak tak nak keluar duit, maybe baru lah. Boleh terbang. 16 tak ada goyang. Sebelum 16 goyang. So, korang Evo ni bagi name lah, bagi name lah. Name bukannya peramal ke apa, tak tahu. Tapi name tahu. Dia ni akan jadi mahal lagi, dia ni akan jadi lagi klasik, dia ni akan jadi diminati ramai. So, ikut korang lah, korang nak percaya tak nak. Korang tak percaya, sekarang Tommy dah mahal. Dulu kita ni 120 je, sekarang kenapa 200 lebih? Peredaran zaman. US main. Sebab ni bukan RZ. Kalau RZ kat Malaysia je mahal. Kau pergi kat luar, luar kata, takkan aku nak beli RZ 100 lebih pula kan? Pun pening kat masalah tu kan. Bila Evo, diorang tahu Evo ni ada bahan performance, korang boleh order. Korang pergi dekat RHD Japan ke, korang pergi buka website apa lagi, Real Street ke, korang pergi buka website-website Mat Salih ni, memang ada jual parachute for Evo 7N9, stroker for Evo 7N9, apa-apalah racing fab punya barang semua ada. Sebab apa? Orang luar main. Extreme Tuner daripada Greece main, Puerto Rico main, US main, Thailand main Evo ni, yang body ni. So logik akal lah kenapa dia mahal. Semua orang main mah. Kalau Rezek Malaysia main paling kuat, Kampung Medan, Morib, Banting, Terengganu, Pantai Timur kan. Itu je lah main. So yang nak mahal kat sini, mahal lah, tak boleh buat apa kan. So dia ni logik akal mahal sebab satu dunia. Rezek mahal kat sini, terbaik. Owner Rezek memang terbaik. Awak memang champion. So guys, siapa yang ada berpeluang, ada bajet yang mungkin lebih, nak simpan satu kereta collection yang korang tahu depan, masa depan yang korang boleh jual balik atau tak jatuh harga, ialah ni confirm. Name guarantee. Korang beli 250, paling kuat 250 balik. Korang kau beli 500 yang tak tahulah. Tapi kalau 250 memang masuk akal lah. Korang 250, korang tunggu 5 tahun, siap-siap 300. Macam rumah lah. So korang jangan lupa. Polis lahir pula. So inilah kita punya penghujung cerita untuk Evo 8 MR kita. So siapa nak beli, boleh nanti kita letak nombor owner, Facebook owner, Instagram owner, atau yang mana malu nak tanya owner, tak boleh tanya name. Name199 IG, name Azad Facebook, YouTube channel 199 Garage. Jangan lupa like, subscribe dengan share name punya. Tapi sebelum like name punya, like GK dulu. Like GK dulu, like, subscribe dan share. Galeri kereta memang terbaik, semua kereta dia support. Dan yang nak bagi tahu, follow owner punya face, owner punya page ni, Moto Rejimi. Kan aku ajak lumba kan dia tu kan, berani dia tarik depan aku. Evo 10 ni lebih lah. So korang follow page owner Moto Rejimi MR mah. Jangan lupa guys. Dia pergi tarik pula.